Mereka kesejukan. Sejuk yang mereka rasai tidak sama seperti sejuk di negara kita. Kesejukan mereka sehingga boleh membawa maut. Jadi, marilah bersama Aman Palestin, kita bersama menghulurkan sedikit kesenangan rezeki kepada mereka dalam bantuan pemanas dan kerosin sebanyak RM100 sahaja bagi mengurangkan tekanan hidup yang mereka alami dalam kesejukan yang melampau. Sumbangan pemanas dan kerosin ini, insya-Allah sedikit sebanyak dapat mengurangkan bebanan hidup mereka di sana. Semoga Allah merahmati anda semua yang telah menyumbang dengan ikhlas. Teruskan bangkit berjuang bersama Aman Palestin dalam terus-menerus membantu mereka di sana. Terima kasih para penyumbang.